Bila kita sebut tentang permainan video yang brutal, mungkin kita akan ingat GTA, Postal dan juga Mortal Kombat. Tapi dulu juga kita pernah ada satu permainan video yang sangat kontroversi sehingga kan diharamkan di banyak negara iaitu Manhunt. Kita kenal yang Rockstar pencipta kepada game GTA dan juga game Bully yang mana dua game ini boleh dikatakan kontroversi jugalah semasa ianya dikeluarkan. Tapi Rockstar jugalah dalang kepada penciptaan Manhunt. Manhunt bukan sekadar menampilkan kekerasan secara nyata, tetapi ia juga merupakan sebuah permainan hiburan yang sadistik yang paling tak manusiawi pernah dihasilkan. Semuanya bermula selepas kejayaan GTA 3 dan juga Vice City. Rockstar mula bercita-cita untuk menghasilkan sebuah permainan video yang jauh lebih kejam dan lebih ganas. Maka pada 18 November 2003, Rockstar merilis Manhunt untuk PlayStation 2 dan setahun kemudian iaitu pada 20 April 2004 ia dikeluarkan untuk PC dan juga Xbox Manhunt adalah sebuah permainan dengan genre stealth horror yang menekankan elemen survival dan juga kekejaman yang sangat sangat nyata. Manhunt mengisahkan tentang Jem Erkesh seorang banduan yang dijatuhi hukuman mati tetapi dia diberikan peluang kedua namun peluang kedua tu bukanlah untuk hidup dengan bahagia tetapi dia dipaksa untuk menjadi pemain dalam satu permainan sadistik yang diatur oleh bekas pengarah filem Snuff bernama Lionel Starkweather Cash dipaksa untuk membunuh musuh dengan cara yang paling kejam dan paling brutal sambil dia dirakam oleh kamera tersembunyi. Sepanjang permainan, Cash akan berhadapan dengan beberapa kumpulan musuh seperti The Hoods, The Smiles, The Innocent dan juga. The Perf Kumpulan-kumpulan ini memburu cash adalah untuk memenuhi nafsu hiburan Starkweather yang gila ni Manhunt menekankan elemen stealth di mana kita perlu membunuh musuh dengan cara tersembunyi menggunakan beberapa jenis item yang telah disediakan seperti Garrett Wire, pisau, kayu baseball, beg plastik dan juga serpihan kaca Ditambahkan pula dengan kamera ala-ala VHS, efek noise dan juga color grading yang suram cara tak langsung menimbulkan efek yang sangat-sangat menegangkan. Dan siapa yang pernah main game ni, mesti korang akan berhadapan dengan seorang villain yang menurut aku agak menakutkan jugalah. Iaitu Pixie. Pixie ni adalah seorang watak yang kita akan jumpa di akhir permainan yang mana dia akan mengejar kita menggunakan chainsaw sambil memakai topi babi. Dia macam ala-ala uh, Texas Chainsaw Massacre lah. Sejak pelancaran main Han yang pertama, ia Terus menjadi kontroversi global kerana tahap keganasannya yang sangat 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 ekstrim. Permainan ini juga dianggap sebagai satu-satunya permainan yang menampilkan adegan kekerasan secara nyata tanpa sensor. Namun, walaupun mendapat banyak kecaman dan kontroversi, Rockstar masih lagi meneruskan sequel keduanya, iaitu Manhunt 2, yang dilancarkan pada 30 Oktober 2007 untuk PC, PlayStation 2, PlayStation. Portable dan juga Nintendo Wii. Merhan kedua mengisahkan pula tentang Daniel Lam iaitu seorang pesakit mental yang cuba melarikan diri dari pusat tahanan mental bersama rakannya iaitu Leo Casper. Merhan kedua ni menampilkan adegan yang jauh lebih ekstrim dan lebih kejam menggunakan beberapa item-item seperti tukul besi dan of course Merhan kedua mendapat tapisan yang jauh lebih ekstrim berbanding Menahan Wan kerana di UK permainan ini telah pun diharamkan sepenuhnya manakala di Amerika Syarikat permainan ini telah pun mendapat penarafan AO ataupun Adults Only penarafan ini telah menyebabkan Sony dan juga Nintendo menolak untuk memasarkannya sehingga pihak Rockstar mengubah ataupun menambah sensor pada adingan-adingan yang dianggap terlalu brutal namun versi asal tanpa sensor masih lagi boleh dijumpai di internet kerana ianya berjaya dibocorkan. Menurut aku tak pelik pun kenapa banyak negara yang mengharamkan permainan ini kerana memang game ini sangat-sangat gila. Dalam game ni kau boleh pecahkan kepala orang dengan menggunakan pistol kau pegang dia, kau tembak dia depan-depan muka dan benda tu ditayangkan secara close up dekat skrin korang. Kemudian ada efek slow motion ketika dia penggal kepala sehingga putus. Disebabkan tahap kekejaman yang sangat-sangat brutal dalam Manhunt, banyak peristiwa pembunuhan ataupun kriminal dikaitkan dengan game ini. Salah satu yang paling popular adalah kes pembunuhan Stephen Parker pada tahun 2004. Pada 29 Julai 2004, seorang remaja lelaki berusia 17 tahun iaitu Warren Lee Black telah pun membunuh rakan dia berusia 14 tahun iaitu Stephen Parker menggunakan tukul dan juga pisau. Keluarga mangsa mendakwa pembunuhan ini terinspirasi daripada manhunt kerana corak pembunuhan itu yang sangat-sangat sama seperti adingan dalam Menhan. Namun pihak polis menolak dakwaan ini kerana permainan ini dijumpai di dalam rumah mangsa bukannya dijumpai di dalam rumah suspek. Walaupun begitu, media tetap menyalahkan permainan ini atas kes pembunuhan itu secara tak langsung menjadikan ianya satu isu yang sangat besar di UK. Banyak kedai-kedai permainan video mula menarik semula permainan ini daripada dipasarkan. Ironinya, kes ini telah pun menyebabkan menyebabkan permintaan lebih tinggi untuk mendapatkan permainan video ini kerana ramai pemain nak tahu apa sebenarnya isi kandungan dalam manhan permainan ini dia sebenarnya menarik agak satisfying kau boleh bunuh orang macam orang gila kot dalam tu mana boleh kau buat dekat dunia nyata kan tapi bagi aku tak payah main lah game ni sebab permainan ini menunjukkan titik terendah moraliti seseorang tu korang boleh bertindak dengan sangat-sangat agresif dan sangat-sangat brutal bagi aku benda tu sangat tak manusiawi. So aku yakin ramai orang yang pernah main game Manhunt ni dan menurut korang adakah game ini patut diharamkan ataupun bagi korang benda tu adalah normal dan tak ada masalah pun. So sila komen dekat komen di bawah.